Syekh Ustaz Farid, sebelum Ustaz Farid bercerita, Ustazah, kalau boleh nak tambah sikit tentang soal falsafah perkahwinan ni, supaya yang berkahwin akan faham sefaham-fahamnya, sejelas-jelasnya tentang tanggungjawab berkahwin. Silakan Ustazah. Terima kasih kepada Ustaz Syahrin. Ya, bila menyebut tentang tanggungjawab ini, ya, sebenarnya sebelum melangsungkan perkahwinan, nak-nak pula kalau perkahwinan campur ini, ada beberapa persediaan. Suami, kalau nak jadi suami yang hebat dalam perkahwinan campur ini, amalkan 4K. K yang pertama sekali ialah kepimpinan. Kita nak pimpin saudara baru kita ini, isteri kita ini, kita mesti ada ilmu. Tak ada ilmu nak memimpin ahli keluarga, malu dekat bangsa yang bukan beragama Islam. K yang kedua ialah kasih sayang. Tunjuk kasih sayang. Tadi yang berlaku kepada pasangan Filipina, tadi saya juga sedih. Sebab apa? Suami tidak mempamerkan kasih sayang. Mula-mula kahwin, minum segelas air berlanggar-langgar dari Tuan Pengerusi. Lepas tu, ya Allah, dah tak ada lagi dah. Kerana apa? Pudarnya kasih sayang. Dulu kalau isteri siap lambat, tunggu. Tapi sekarang ni isteri siap lambat aja, dia hon. Isteri itu turunlah pakai tudung sebelah aja baru. Sebab apa? Pudarnya kasih sayang. K yang ketiga ialah kesihatan. Ambil berat kesihatan isteri. K yang keempat, kehormatan. Bimbing isteri kita, bimbing anak-anak kita ke jalan-jalan syurga, bukan ke jalan-jalan neraka. Dan yang terakhirnya, nak jadi isteri yang hebat, peranan isteri saya sebutkan daripada banyak-banyak, dua sahaja. Taat kepada suami, hormat kepada suami. Kalau isteri taat kepada suami, hormat kepada suami, walaupun sebelum kita masuk agama Islam, dalam agama kita tak suruh pun taat kepada suami, tak suruh pun hormat kepada suami. Suami kena sabar, bimbing isteri untuk jadi isteri yang soleha, taat dan hormat kepada suami, nescaya terbuka semua pintu-pintu syurga, tertutup semua pintu-pintu neraka, insyaAllah. Cantik.